Dua pensyarah kanan sebuah universiti awam yang juga pasangan suami isteri dihadapkan ke Mahkamah Seksyen Johor Bahru atas tiga pertuduhan berasingan, iaitu bersubahat dan salah guna kuasa bagi menerima rasuah antara Mac 2017 hingga Ogos tahun lalu. Tertuduh Muhammad Zul Azmi Ishak, 43 tahun dan Mazlida Abdul Rahman, 41 tahun, bagaimanapun mengaku tidak bersalah dan mohon dibicarakan di hadapan Hakim Wan Muhammad Nur Hisham Wan Yaakob. Bagi pertuduhan pertama hingga ketiga, Mazlida selaku pensyarah kanan Fakulti Sains Komputer dan Matematik sebuah kampus cawangan universiti di Segamat itu didakwa menggunakan jawatannya untuk mendapatkan suapan apabila mencadangkan lantikan syarikat milik adik iparnya. Ia bagi melaksanakan kerja membekal dan menghantar set medal dan tambahan serta kit cenderahati dan piala bagi pertandingan International Invention, Innovation and Design dengan harga RM18,813. Di mahkamah sama secara berasingan, Muhammad Zul Azmi pula didakwa bagi tiga pertuduhan bersubahat dengan isterinya itu dalam melakukan semua perbuatan di universiti sama. Mahkamah membenarkan setiap tertuduh diikat jamin RM20,000 dengan masing-masing seorang penjamin. Kes ditetapkan untuk sebutan semula pada 13 Oktober depan.